Hai usahawan semua. Masih urus bisnes cara tradisional? Tak ada sistem. LEMAH lemah. Tentera perempuan, adakah anda seorang HR, account, manager, CEO ataupun managing director ataupun mereka yang sedang menguruskan bisnes mempunyai satu orang staff ataupun 100 orang staff? Tentera perempuan, perkenalkan kepada anda URUZ Urus. Urus merupakan sebuah sistem pengurusan bisnes yang membantu pemilik bisnes yang mempunyai seorang staff hatta 100 orang staff menguruskan bisnes dengan lebih sistematik, efisien, cost effective dan yang paling penting adalah kerja anda dapat mencapai KPI yang telah ditetapkan. Berikut merupakan 9 alasan besar mengapa anda perlu menggunakan sistem urus. Mizi, good morning. Good morning, Mas. Pagi tadi masuk dah clock in ke belum? Okay. Dah apa? Kita dah clock in, kita masuk awal pagi tadi. Alright, thank you, Mizi. Okay. Have a good day. Have a good day, Pak. Ini merupakan function yang pertama yang terdapat di dalam sistem urus. Anda boleh clock in dan clock out daripada mana-mana sahaja. Work from home ataupun work from office ataupun work from MACD. Anywhere, everywhere, no problem. Fungsi kedua sistem urus adalah anda boleh request dan submit task kepada pasukan anda. Dan yang lebih menariknya, mereka juga boleh berinteraksi di antara department. Department A boleh berkomunikasi dengan department B. Department B boleh berinteraksi dengan department C. Faris, semalam saya ada request satu tugasan kepada Faris. Saya nak minta data jumlah user yang menggunakan MyWow pada bulan ini. Faris dah settlekan dulu? Dia dah siap pagi tadi dan update dalam sistem urus. Alright, nanti saya akan semak dan saya akan check. Faris, kamsahamnida. Sama-sama. Ini yang menariknya tentang sistem urus. Mereka akan melaksanakan tugasan tersebut dan seterusnya mereka akan update status tugasan tersebut. Sama ada mereka telah menyelesaikan dalam kadar 30%, 50%, 70% ataupun mereka telah melengkapkan 100%. Kau nak gimana? Kami ada urusan kat bank tadi, bos. Okey, dah settle lah? Dah settle dah, alhamdulillah. Wani buat apa? Temayana. Kat bank hilang tadi. Kat bank hilang, okey. Tadi sebelum keluar, dah set outing ke belum? Dalam urus? Dah, bos. Dah activate kau. Dan jangan lupa, sekejap lagi nak masuk ofis untuk deactivate balik yang outing tadi tu. Baik. Okay. Ini yang menariknya tentang urus. Kalau dulu, staff nak keluar ambil anak dekat sekolah, nak pergi klinik ataupun apa-apa urusan yang memerlukan mereka keluar dalam hela masa yang sekejap, mereka perlu isi di dalam buku log seperti ini. Tetapi dengan urus, tidak lagi. Semuanya di dalam aplikasi urus. Fungsi yang keempat yang terdapat di dalam sistem urus adalah pengurusan cuti. Sebagai majikan ataupun pemilik bisnes, anda hanya perlu menyenaraikan jenis-jenis cuti yang terdapat di dalam syarikat anda seperti cuti tahunan, MC, cuti menunaikan umrah atau apa sahaja cuti yang terdapat di syarikat anda. Kemudian, di peringkat staff anda, mereka hanya perlu membuat permohonan dan mereka akan mendapat recommendation daripada manager, seterusnya mendapat approval daripada pihak HR. Woi, Chai, nak pergi mana? Kita orang nak pergi PD, bawa bercuti. Serius lah? Berapa orang kau pergi? Empat. Sekejap, tengok sekejap urus, dah apply cuti ke belum? Dah apply, bos. Okey lah, macam ni lah hidup. Kan, staff terus pergi bercuti, bos dia terus bekerja. Tak apa, saya tolong. Okey. Terima kasih, bos. Okay. Bye, bos. Jumpa dua bulan lagi. Kalau dua bulan, baik kau berhenti ya. Cik Jadi, minta tolong jap cek dalam kalender. Minggu ni kita free hari apa? Sebab kita ada meeting dengan Cik Amar daripada AQS Genius berkenaan dengan projek sistem IT yang mereka nak kita buat tu. Alright, saya akan semak dulu ya. Okey, bos. Minggu ni minggu kita sangat-sangat sibuk. Saya dapati di sini hari Jumaat 24 Jun kita free, bos. Kita boleh pilih hari tersebut. Okey? Dalam sistem urus, terdapat satu lagi feature yang cukup menarik di mana pihak pengurusan dan juga manager dapat mengemaskini kalender masing-masing
sehinggakan seluruh kaki tangan dapat melihat pergerakan syarikat dengan lebih lancar dan juga efisien. Pesyid, tolong update sikit perkembangan terkini dengan sistem urus kita. Okey, baik bos. Ada kabar gembira. Syarikat yang menggunakan sistem urus boleh mengubah logo urus dengan logo syarikat mereka dan juga mengubah warna pada sistem menggunakan warna syarikat mereka. Dan juga, bos boleh tengok tugasan-tugasan saya yang ada di dalam sistem urus. Wow, ini merupakan ciri yang keenam dan ketujuh bagi mereka yang menggunakan sistem urus. Customization akan mewujudkan sense of belonging. Dan sebagai seorang manager atau seorang majikan, anda boleh menyimak senarai tugasan harian yang dilakukan oleh pasukan anda. Padu tak padu, babe? Fahna? Ya, bos. Hari ini PD jangan lupa untuk uruskan salary staff kita. Susah tak? Mudah je tu. Tengok urus, semuanya pantas. Kiraan KBSP, kiraan SIP, kiraan SOSO, OT, claim information, semuanya berlaku dengan otomatik. Saya hanya masukkan data sahaja. Betul tak, Aiman? Oh, betul tu, bos. Invoice yang bos minta bagi tadi pun saya letak benda urus je. See? Easy, kan?